Anita Bikers Club dengan kerjasama Majlis Daerah Jerantut mengambil inisiatif menjalankan kempen No Rompet Go Green bersempena Jerantut Bike Week 2018. Konvoi disertai lebih 150 peserta bertujuan memupuk kesedaran keselamatan menunggang motosikal kepada golongan sasar. Menurut Presiden Anita Bikers Club, Anita Yusof, konvoi bermula dari Majlis Daerah Jerantut dan berakhir di Sekolah Kebangsaan Padempiong, Jerantut Pahang. Peserta berpeluang mempelajari aspek keselamatan jalan raya. Jelajah di bawah Anita Bikers untuk di seluruh Malaysia termasuk di negara ASEAN, Brunei dan di Sabah, Borneo semua yang sepanjang kita kendalikan untuk konvoi. Penlibatan sisi berkuasa tinggi bukan hanya tertumpu pada situ. Sebenarnya kita tumpu pada semua sisi rendah juga untuk remaja masa kini supaya lebih membawa motosikal ke arah pemanduan yang lebih berhemah dan berjaga-jaga di keselamatan raya. Peserta yang pernah terlibat dengan gejala merempit juga mahu melakukan perubahan ke arah kebaikan. Justru konvoi seumpama ini menjadi platform kepada mereka dalam memberi kesedaran dan pengalaman baharu. Hari ini kita adakan event amal kat Sekolah Padempiong pada mak-mak rempit kat sana kan, tak payahlah merempit atas jalan, buang masa je. Baik join event macam kami ni, dapat ilmu, dapat kawan, dapat pengetahuan luar, jumpa kawan-kawan luar. Event ni patut diteruskan supaya apa cakap, gejala-gejala mak motor ni tidak disisiakan lah untuk generasi tua, muda dan golongan-golongan yang sukakan event motor ni boleh apa mengikuti jika ada kelapangan lah.